Saya rasa yang terpenting lah ya, apa yang kita boleh rumuskan tentang bajet 2013 ni, 2013 ni, ialah pada hakikatnya, as far as the BN is concerned, it's business as usual. Yeah. Dia walaupun banyak istilah-istilah yang menarik yang telah diungkapkan, transformasi, NKEA, NKRA, ya, dan bermacam-macam lah yang telah dihebohkan di dalam masyarakat, hakikatnya tak ada perubahan, ya. Kronisme tetap sehat dan growing, ya. Growing. Hari itu Datuk Seri Najib dia ada bertemu dengan pemandu-pemandu teksi. Ini nak tunjuk dia punya sikap ni. Dan disebut tentang masalah permit teksi. Dan dengan secara jelas dan lantang dia sendiri mengeluarkan kata-kata sistem pajakan permit teksi adalah sistem perhambaan moden. Ya? Ini kata-kata dia. Tetapi dia kata give us one or two years, beri kami setahun ataupun dua tahun untuk kami hapuskan. Ya? Kerana apa? Kerana bila dia ambil lesen-lesen teksi ni ataupun permit-permit teksi ni daripada kroni A, dia kena cari benda yang nak beri sebagai ganti. That's why he needs the 1 or 2 years. Dalam nafas yang sama, yang mengakui bahawa ianya satu sistem yang zalim, perhambaan moden, tapi pada masa yang sama dia boleh pertahankan dan meminta tempoh setahun ataupun dua, barulah hamba-hamba pemandu teksi itu dapat dibebaskan. Ini menunjukkan sikap yang tidak serius, yang tak faham bahawa segala masalah ekonomi yang kita hadapi sekarang ini adalah hasil daripada struktur sistem ekonomi yang mengkayakan kroni-kroni yang tertentu, yang mendapat AP-nya, yang mendapat lesennya, rent seekers yang goyang kaki di pejabat sambil orang lain bekerja keras, yang bekerja dapat cukup-cukup, yang ada AP dan lesen ini kaya raya. Ianya merupakan satu sistem yang dimulakan oleh Dr. Mahathir Mohamad yang pernah mengatakan 1,000 orang yang ada RM1,000 seorang tak ada benda. There's nothing they can do with the RM1,000. Lebih baik ada seorang dengan RM1,000,000 yang dengan RM1,000,000 itu dia mampu kononnya membawa perubahan kepada ekonomi bangsa dan ekonomi negara. Ya? So begitulah dalam bajet Datuk Seri Najib sekarang ini. Ya? Amalan kronisme dengan kedudukan istimewa yang diberikan kepada syarikat-syarikat oil and gas yang mana akan menikmati kedudukan bebas cukai selama 10 tahun, ya? Di mana syarikat-syarikat
oil and gas yang baru ini akan juga diberikan hak untuk meneroka telaga-telaga minyak yang diklasifikasikan sebagai marginal oil fields. Dan kita semua tahu bahawa syarikat-syarikat oil and gas yang baru yang akan terlibat adalah syarikat-syarikat kroni milik anak Dr. Mahathir Mohamad. Ya. Yang mana mereka akan menikmati perjanjian yang menguntungkan diri mereka, bukan sekadar 10 tahun bebas cukai. Perjanjian dengan mereka, di antara mereka dengan Petronas, akan berubah daripada production sharing agreement kepada risk sharing agreement. Di mana sekiranya mereka melakukan kerja-kerja exploration, didapati telaga itu tidak mengeluarkan hasil yang mencukupi, maka Petronas akan kongsi kos bersama dengan mereka. Sedangkan kalau yang dulu, yang production sharing itu, risiko akan ditanggung oleh syarikat-syarikat yang mengerjakan ya, kerja-kerja penerokaan. Ya. Dahlah dia dapat resharing, dia dapat 10 years tax exemption, ya, dan mereka ni diberikan hak untuk bergabung dengan mana-mana syarikat antarabangsa. Dan ini akan menentukan bahawa syarikat-syarikat yang tertentu, yang pilihan anak mas, yang akan kaya raya. Ya. Pakatan Rakyat sebaliknya mencadangkan supaya syarikat-syarikat yang diberikan kebenaran untuk menerokai marginal oil fields ini adalah syarikat-syarikat anak syarikat kerajaan negeri. Ya. Di mana kekayaan minyak itu akan dapat dinikmati oleh rakyat di negeri berkenaan secara dua peringkat. Yang pertama, dengan kenaikan royalti ke 20%, dan yang kedua, dengan kerja-kerja exploration dan production dijalankan oleh syarikat-syarikat kerajaan anak, maksudnya anak syarikat kerajaan negeri. Ya. Lalu ini berbeza. Ya. Dalam UMNO Barisan Nasional, business as usual. Cronyism is healthy and strong. Walaupun berulang kali disebut sebaliknya. Kedua, persoalan rasuah. Sama je. Kalau tuan-tuan dan puan-puan mendengar perbahasan di dalam parlimen oleh ahli-ahli parlimen Barisan Nasional, tuan-tuan akan diberikan gambaran bahawa mereka-mereka yang di dalam suaram ini adalah pengkhianat. Dapat duit daripada luar negara untuk nak jatuhkan kerajaan. Sedangkan apa yang suaram lakukan ialah mendedahkan penyelewengan. Ya? Dia guna duit daripada luar negara tanpa yang digunakan, tanpa cara yang ada apa-apa syarat dan ikatan, melainkan untuk meningkatkan persoalan ketelusan dan pertanggungjawaban. Ya? Dalam parlimen saya sebut, tanya pada suara, kerana telah berjaya mendapat balik duit rakyat Malaysia yang Barisan Nasional beri kepada aku. Ya, yang dia beri 147 juta ringgit kepada aku, syarikat antarabangsa Zayunis. Ya. Tu dia rasa tak bersalah. Orang ambil duit untuk memperjuangkan ketelusan dan pertanggungjawaban, nak mendedahkan rasuah, dia kata satu pengkhianatan dan satu tindakan yang tidak bertanggungjawab. Maka seperti kronisme, rasuah dipertahankan. Ya. Saya rasa persoalan isu siasatan yang dilakukan oleh peguam atau oleh hakim Perancis itu mungkin kita boleh bincang secara lebih detail kemudian. Ya. Yang ketiga, persoalan hutang negara. Business as usual. Ya. Bagi UMNO Barisan Nasional, hutang negara ni is nothing. Ya. Kita sebut
Dalam parlimen, hutang negara sekarang ini dah 503 bilion. Ya? Dijaga pada hujung 2012 ke 2013, saya pun dah tak ingat dah. Ya? Probably by the end of 2013, it is expected, anticipated, hutang negara kita akan mencecah 500 bilion lebih. 53.5% lebih kurang lah. Close to the maximum limit of 55%. Ya? Tapi bila kita bawa benda ni dalam parlimen, ahli parlimen Barisan Nasional kata, so what? Jepun hutang lagi banyak. Amerika hutang lagi banyak. Ya? Sikap yang langsung tidak bertanggungjawab, business as usual, walau apa sekalipun yang mereka sebut. Tuan-tuan boleh baca dalam buku ini, muka surat 28, bagaimana hutang negara kita telah melambung, ya, in the past 6 or 7 years, ya, double. Kita kena fikir, kan, kita berhutang dalam keadaan kita kaya, duit minyak melambak-lambak, ya, 40% daripada kita punya pendapatan ataupun kita punya revenue datangnya daripada oil and gas industry. Dalam keadaan kita ada oil and gas, hutang negara kita melambung, meningkat. In 15 years time, 20 years time, tops. Ya? Macam mana kita nak manage ekonomi kita di mana pendapatan kita dah kena slash by almost 40%. Ya? Oil and gas revenue by almost 40%. How are we going to handle the national debt? Or more correctly, bagaimana anak-anak dan cucu kita akan menangani masalah hutang negara yang kita wariskan kepada mereka setelah kita habiskan minyak? Ini persoalannya. Ya? Maka saya nak rumuskan lah, ya. Kalau tidak akan panjang sangat. Dalam bajet 2013 ni yang dibentangkan oleh Datuk Seri Najib, hanya gula-gula. Datuk Mahfuz pokok sena, dalam ucapan dia, dia buat perumpamaan, dia kata bajet chewing gum. Dia kata orang Kedah, orang belah utara panggil bajet singgam. Jadi chewing gum ni dia ringkaskan, dia kata singgam. Chewing gum tu singgam. Kunyah-kunyah, dapatkan dia punya kemanisan, that's all. Then you speed up the balance. Tak ada hasil, tak ada kenyang, tak ada apa, hanya manis, yeah. No change structural, tak address masalah ekonomi negara. BRIM RM500, RM RM200, rebate handphone RM250 bagi yang bujang, tapi kerangka ekonomi tetap sama. You dapat duit tu, you habiskan duit tu, kos barang tetap tinggi, malahan lepas diberikan RM500 ada harapan naik sekejap, ya, yeah? Oleh kerana suddenly everyone is cash free with RM500, mungkin naik sikit, ya, yeah? Take away subsidi gula walaupun sikit. Orang yang buat kuih, dia takkan kurangkan gula, kan, kuih dia tak sedap. Orang yang baca kopi dekat kedai mamak, dia takkan kurangkan gula, kan, kopi dia pahit, yeah? So akhirnya kos akan naik, yeah? You give what you give, ianya tidak mengurangkan kos. Harga, kos hidup tetap sama, ya, tak selesaikan masalah ekonomi, tak selesaikan masalah kos kehidupan, harga barang, hutang negara, ini Gini coefficient yang setara dengan negara-negara di Afrika, ya, Malaysia ni, ya, dan segala-galanya lah, termasuklah hutang kisi rumah, tetap sama, tak selesai. Pakatan Rakyat
kita cuba nak selesaikan isu-isu. Bila harga minyak diturunkan, harga barang akan turun. Bila tol dimansuhkan, harga barang akan turun. Bila harga kereta diturunkan, harga barang akan turun. Sambil harga-harga barang diturunkan, kita tentukan rakyat ada duit lebihan dalam poket. Kerana apa? Kerana tak belanja sebanyak untuk minyak, tak belanja sebanyak untuk tol, tak belanja sebanyak untuk kereta. So you reduce the cost of living, at the same time you ensure people have extra money to spend. Dan sebagai rumusan, kesimpulan, Tan Sri Khalid Ibrahim, dia telah menyebut the fact of the matter is that internationally the economy dunia tidak begitu baik. Maka kita akan bergantung kepada perkembangan ekonomi which is domestically driven. For a domestically driven economy, you need the people to have the purchasing power. Kita perlukan rakyat untuk mempunyai duit lebihan. Inilah wawasan keseluruhan yang mampu saya sebagai not so good an engineer, full time politician, mampu bentangkan dalam forum ekonomi. Terima kasih.